Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini kita luangkan sedikit masa untuk kita berbincang tentang teori kepimpinan situasi yang diasaskan oleh Hsieh dan Blanchard. Sebelum itu, kita lihat dulu teori-teori yang terkenal dalam pengurusan organisasi, antaranya ialah teori sifat kepimpinan, teori gaya kepimpinan, teori transformasi, teori X dan Y, dan seterusnya. Begitu juga dengan tiga teori utama ini, iaitu gaya kepimpinannya berbentuk autokratik, ada yang berbentuk demokrasi dan juga laissez-faire. Saya memilih teori situasi oleh Hsieh dan Blanchard ini, tuan-tuan dan puan-puan, kerana merasakan di dalam sebuah organisasi itu, pengurusan dan juga pengikut itu satu perhubungan yang cukup penting untuk meningkatkan sebuah organisasi. Dan dalam teori ini merupakan satu teori kontingensi yang memberi penekanan kepada kematangan pengikutnya. Paul Hsieh dan juga Ken Blanchard mementingkan kepimpinan yang berjaya akan dicapai melalui pemilihan gaya kepimpinan yang sesuai. Di mana gaya ini bergantung kepada tahap kematangan, kebolehan dan kesanggupan manusia untuk menerima tanggungjawab bagi memimpin gelagat, iaitu pengikut mereka. Seterusnya, teori ini juga menjelaskan tentang tahap kesediaan yang meliputi keupayaan dan kesanggupan pengikut-pengikut dalam melakukan suatu tugas yang spesifik. Dalam teori situasi ini juga dibahagikan kepada dua dimensi kepimpinan, sama ada berdasarkan tugas ataupun perhubungan. Dan Hsieh dan Blanchard juga telah mengenal pasti empat gaya kepimpinan yang khusus, iaitu pertamanya pemberitahuan. Okay, ini ialah memberi maklum kepada pengikut apa, bagaimana, bila dan di mana tugas perlu dibuat. Seterusnya, penjualan ataupun selling, iaitu pemimpin arah, memberi arahan dan memberi sokongan. Dan yang ketiga, penyertaan, iaitu participating, yang bersedia untuk berkongsi dalam membuat sebarang keputusan. Dan terakhir ialah delegasi, iaitu pemimpin sedia arahan yang paling minima dan pada masa yang sama bersedia untuk memberi sokongan kepada kaki tangan. Dan kita akan lebih jelas mengenai teori ini sekiranya kita melihat gambar rajah yang diberikan. Kita bagikan kepada dua paksi, iaitu paksi yang pertama ialah paksi yang bermotifkan kepada supporting behavior, sementara yang kedua ialah directive behavior. Dan kita lihat dulu bahagian supporting yang pertama ini. Di sini tuan-tuan dan puan-puan ialah golongan empat kumpulan guru yang kita bahagikan. Iaitu kalau contohnya guru itu termasuk dalam kumpulan S1, bermaksud mereka ini merupakan guru-guru ataupun kaki tangan yang kurang berkemahiran, yang kurang berpengalaman, yang kurang kreatif, mempunyai kompetensi yang rendah, tetapi mempunyai komitmen yang tinggi. Dan dalam kumpulan ini, seharusnya PGB menggunakan kaedah directing, iaitu memberi arahan, seperti disebutkan tadi, memberi arahan apa yang perlu dilaksanakan oleh guru-guru tersebut. Tunjukkan bahawa bagaimanakah sesuatu tugas itu perlu dilaksanakan. Manakala di bahagian yang kedua, iaitu S2, kumpulan guru di dalam S2 ini lebih berunsurkan kepada kurang mahir juga, tetapi mereka ini tidak mempunyai matlamat serta tidak yakin dan tidak mempunyai motivasi yang cukup rendah.
Dan ini juga kita katakan bahwa kompetensi mereka ialah berada di tahap low dan same. Maksudnya di tahap yang statik, tidak bergerak. Dan komitmen mereka juga amat rendah. Dan untuk kumpulan kedua ini, PGB seharusnya menggunakan kaedah coaching, iaitu dengan melihat kehendak guru, apakah keperluan mereka sama ada dalam aspek motivasi ataupun dalam aspek pangkat ataupun ganjaran. Dan dalam aspek coaching ini juga pemantauan yang minima juga perlu kita tingkatkan kepada pengetahuan yang mungkin maksimal. Seterusnya, kumpulan S3 ialah guru-guru yang kita katakan berkebolehan tetapi kurang rela untuk melaksanakan tugas serta kurang yakin terhadap diri mereka sendiri. Dan ini contohnya dalam kumpulan ini, kumpulan yang moderate to high competency dan variable mereka dan mempunyai komitmen dalam variable. Dan guru-guru dalam kumpulan ini, PGB seharusnya memberi sokongan yang tinggi untuk mereka supaya mereka dapat membina semula self-esteem mereka. Dan yang terakhir ialah kumpulan guru-guru yang berada di S4, iaitu guru-guru yang mempunyai high competence dan juga high commitment. Ini kemungkinan guru-guru yang terdiri daripada otai-otai yang berpengalaman, yang telah berkhidmat dalam tempoh waktu yang cukup lama. Dan dalam ini, untuk bagian PGB seharusnya memberi layanan, iaitu delegating, berkongsi sedikit kuasa yang ada kepada PGB untuk mereka melaksanakan tugas mereka dengan lebih cemerlang. Dan dalam aspek pemantauan juga, kita boleh masukkan dalam pemantauan yang minimal. Maksudnya tidak perlu dipantau tugas-tugas mereka kerana mereka lebih memahami tugas-tugas yang mereka laksanakan. Dan sebagai rumusan, bolehlah kita katakan bahawa pemimpin bertindak dan membuat keputusan berdasarkan kepada situasi pengikutnya. Keduanya, kumpulan guru dibahagikan kepada empat kategori tertentu berdasarkan kepada komitmen dan kompetensi guru-guru tersebut. Ketiganya, kaedah arahan dan sokongan yang tidak rigid. Ini berdasarkan kepada kumpulan guru-guru tadi. Keempat, persekitaran dan situasi, tingkah laku yang berbeza memerlukan tindakan yang berbeza. Dan terakhir, kaedah menyelesaikan masalah mungkin berbeza terhadap setiap guru ataupun staf. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat menghayati kaedah teori kontingensi ini yang lebih berfokuskan kepada perhubungan interrelation di antara guru dan juga pemimpin. Iaitu dengan kata lain, pemimpin perlulah bertindak berdasarkan kepada komitmen dan kompetensi guru-guru mereka. Dan haruslah diingatkan bahawa janganlah meletakkan ataupun membuat keputusan meletakkan guru-guru di dalam kategori yang berbeza dengan mengambil keputusan berdasarkan kepada kelompok-kelompok yang berbeza. Sekian, terima kasih.